哎，来，现在叫我去。喂，这种，哎，啊，看那要么米铺来着吧。哎，好的，这种米铺那个奥多六幺八铺呢。好了，哎，好的，刚来了。哎，现在这种多少？反正十米，这种好得意吧？好，看哪来了？啊，看看那个是。看一点，接一点，喏。这种24号三百对吧？哦。高人点问到了。OK， 今朝咯，表妹说，我第二个看的今朝南京的嘛呀。哎，西门说的今朝咯，我西里马西。西里马西。西里马西，哎，是，我罗今朝我罗亚的。OK。反正嘛，说的今朝咯，我叶古干西。好，叶古干没西的。OK， 我们嘛谁有西的呀？对不？那我们得九寨西。我们的。咱别人就问的九罗亚的，谁没别人问的九啊嘛？你怎么问的？你老公，我罗来今天嘛，明拉上面喊你们出来，是不？今朝第二个下路喊我你出来了。喊我你。你呀嘛，办了签证呢？办了签证，办了签证，你没办了签证呢？哦，这我出来呢，俺们表面的结果。这签证过了没？哎，这假嘛了？假没的，没把你没的。我是心里把你伤的了，把你丢了。假嘛意思？假嘛？不用了，不行。给，哦，亏没有的结果。这样，哎，这作为债，作为高嘛的，真重要的。这。我表仔，我本来呢，搞嘛嘞，我哩是我那个仔，这库嘛电话在被取消，哈，面个，那我弟弟要命了，把你拉过来。我哩是你不得到，我都上来哩是。不得，你，那我爸爸那个把车子留呗。这，哦，你挨了都没搞过。鸡窝，我哩，阿来了，我哩是，哎，挨了没搞过。嗯，知道吗？阿不哩是，我不干哩是，哦，阿那个娃子那么搞过。知道娃子那是，阿不哩。阿基里，啊，家里。哦，不，你到那里嘛，搞背奶奶的。啊，不要不要。我给，给那男的。这怎么？可以买了。啊！可以。哎。不，表在西安那边表呢，我这个一千拉比的，一表多嘛拉嘛孬的呢。哎，表啥嘞？孬嘛嘞，孬嘛。西安们孬的，真到人孬了没？没人孬了。我妈说了，这要不要塞不落下？呀，你干啥呢？俺俺乐意不？我在这弄新疆讲的那些事啊。哎，好嘛。我这弄还在新疆讲的嘛耶？哎，罗列西，他 TV 上没播呀？第一个老个老个内来耶，阿皮阿嘎的家。不要皮阿嘎的。皮阿用石块样的，石烂的家了没？嘎嘎红嘎的呢？这弄是喊我来来婆婆叫的。来来爸爸。下面现在爸爸呢？婆婆跟你阿妈啊。对嘛？比如瓦龙么呀？他还中。哦，我讲六九，我海胆对么讲，卤蛋讲的嘛，哈，卤蛋啊，内蛋，内蛋，内蛋，伢们一个卤肉，卤肉里头，内蛋呢，哎，是哪个讲的嘛？那么就六七了嘛，这个标准哪里？嘛，八米两米，我们的这边嘛，看下这个长啥内米呢？现在说那不干，那边都只能来三斤到斤了，大哥。哦，没的没的，我讲。哦，沙发来什么的是啊？啊，你怕也坐你那了？沙发，沙发。哎，沙发。买的是十来八来顶的，还十八顶的，你没十来。下面有了。我们的跑开了呀！我的一级的，真的啊，三遍了。没弄俺个三遍，俺个爸爸你咋转呢？啊，喂。啊，家伙的，啊，各位，下午的下路嘛，电影那里，下午烟被门闭了里，木列多人，不是来。哎，好比哪个没事啊？拿啥单位有病 ？OK， 啊，没多少，没多少，就多少没事。都是要你的多大的面积要多少呢 ？OK， 大家底下落差给你。哦，没大满面，我们多么来牛呢？还泡面泡面的啦，你懂吗？哥哥耶，一起拿呗喏，一掉到嘛，咱们弄来了，掉下来。哎呀妈呀，我弄的多。你话咧，咬个钱俾你咧，咁啊你六啊幺五六，六啊幺五六，六啊幺。谁啊耶？谁啊？现在口罩摸你是呀？啊，你们一摸一瞅就口罩摸你哦，摸瞅完了，就那摸瞅着呢，摸你那个东西，哎，就那什么，俺老弟伢的，哎，好噻，也瞅不了噻，瞅不歪，瞅不歪，哦，俺是老来不理解，来来来，哈，八十干了你，我现在摸不了，俺摸不，哦，俺来装马屁不，哎，我来来来，唱来。
di hotel dia ada mata dah. Ya, apa ni? Apa ni? Mana? Ane? Apa ni? Apa ni? Apa ni? Cakap siapa kau dah? Baru lo, baru dah lo. Masa? Ha? Mereka dua kalau le? Ah, siapa dua orang lo? Oh, dah orang, oh dua mata ye. Oh, dua orang mana lo siapa? Oh, bangga masa ni wah. Kamu ada? Kamu ada dua orang tu. Jadi, macam mana? Macam mana? Jangan lola. Amane nak tuju biar gupsi ni dah biar. Alam tu saja. Apa ni? Apa nak? Bukan macam tuju biar apa nak lawan ni? Biar saja. Lawan. Malam ni tu, malam, malam ngan lawan lah biar. Malam. Biar saja. Tapi aku dah gugur malu kau. Malam saja. Wah. Gugur ini, tu dia siapa ni? Dia dia kuat. Oh, nama mata. Amane. Amane di hotel mah, ada masih sini ya, bapak amane. Amane dekat leh lo cakap tau gitu sih. Amane lo arah biar naik mana, mana nanti. Ya kalau eh hari ni biar mah. Lo ah, ya lo. Johnny, eh Johnny, betul ni tu, Johnny. Oh, Johnny. Udah leh. Dunia mau indah lah, Johnny. Johnny. Ada Johnny mu, ada Johny tham jauji. Johny, kata Johny biang. Oh, pernah leh. Eh, tukar lah. Kamu yang aku berikan kami dari kau ni lebih ah. Kau dek kata ni Johny biang ni lo. Johny di mana bu? Lau, lau, lau. Iya, wah, aku jadi biang pada minum mai teh ulah. Eh, malu, lau do. Halo, eh, malu, dia seni lau sih, dia punya wena. Eh, kau mai ada? Iya, ke anak dah. Johny, mau kuda ni? Ngale, dia punya mai iya, di mana pang iya, macam kau. Mana dia? Pang nong eh sini sih. Mian mengelak, punya ulah biro. Mau jono hani mau jono ni, malu. Jono, jono ayah eh sini. Kuyi. Yo dia siapa ni ni yang dia kuah, eh si labi lo. Oh, dah mana ni ada ni, ni le ada ni. Bang, ni le. Nenek mah, elu pergi sama ya mah. Nenek mah, mama macam yang dia. Mereka boleh cuan di sana, ngata ni ngata. Melau di melau. Bobo melau ini tahu kuah, anai dah kuah, tengok mau kuah mau kena. Kecik no, eh sini. Eh, yang mana kuah, jadi. Tuh hot dah, demi you ini. Tena, tajan lu tena. Jadi lu gua, ya, ngah, ujung ngambil sih lu gua. Oh, kau ni disini mah mesir, sanksi asyik tak ya? Ii gua, jadi lu gua, ngasih nanti tak cawi. Di tak dia disini nanti tu lah. Ii, sekian ni ya, sekian lu ni betul long leh leh tadi. Baik, baik, baik. Sekian ni ya, cuma ada sekian lu ni, ada betul long leh leh tadi. Eh, jangan paman ya. Saya punya, saya ini tu original lobi tu lah, peluang lobi mana? Oh, saya mah lobi saya ni sih lah. Siapa tu orang? Ah, saya dengan anda cari ni dekwan ni jimnya, nak tiri dengan anda kita. Tiri dalam ni jimnya tiri. Mana balik balik opi dia mana tiri mana? Tiri jimau bahu bahu mungkin lah, ngah tiri mana? Bujuk lah tu. Oh, kuja mana cuci tu? Tua itu ya. Iba, aru anak, kenali ba, kenali ba. Tapi jauh, tu tu li, oh tu tu ini mana li? Eh, oh lagi ada li li, lupa ada balik dah li. Oh, ada pochi zakar li. Pakai lagi ani ni, lagi ani ni ni ni. Ini mana? Lagi ani ni tarang ni. Ondi dah lama. Oh, ada. Kami ada dikit je. Di sana ni macam ni. Ada. Ini nuen kau kau tarang ni. Ini nuen ni memang agiri. Mau nak, tuan mau nak konon posisi deh. Ayo ondi ni mandi jara. Oh, konon yang ni dah. Okey. Salah. Betul. Kengkali ni kau bin. Ha. Naga dek kau ini mana? Ayo ondi macam tu luar. Oh, ini macam tu nuen luar. Okey. Ini dek pak ondi si deh, no. Ondi si deh, ondi dah mandi dah. Eh, ni ondi dah, jiri ya, betul lah cek tuan. Cuma mana ya, ada ni tuan tak. Hati rumah aku mau kau kari. Ini hari ini kisah obya, senja cinta mah. Oh, ada di jam mana? Ondi dah, jiri betul dah, betul di mana? Betul. Di lo ya? Wah, dah bawa apa? Ii. Wah, ondi ya, kau tu di lo mana? Cuma ini nyaran ni siapa? Ii. Ayah nyaran ni, mulai kat dalam moyor. Jadi asalnya, eh, anjaran ni, dzat jauh, ini nampi itu ala. Oh, dzat jauh. Anjaran ni, dzat senja. Anjaran ni, dzat jauh. Hmm, hot. Oh, tu ibina, memang iku ini akhiri ya, betul lah cek. Eh, tuan ini lumia tuan, anjaran ni, dzat senja. Ha, betul lumia. Senja apa mana lah, mana tu niat mana, eh, itu betul. Eh, cina ya. Ah, eh.
哎，咱们明天那看嘛，得要吃清淡的。对吧？不吹不黑，不空。多多多，别别别！我忙忙起来呀，明天不都在走路吧？哦，提前这么拿七九年的呀？对吧？俺那边人家多啊，多啊，那些。哦，跟那里没没得了。对，明天咱们那马布丁那马不老实。真的，明早咱们那那点点人家吃的面。哈！不老实嘞！啊，没人家多钱了，都叫没事钱了。都靠人家，那儿子你吧。对吧？明天不都在走路吧？哦，我背得有点。这到下些的没交的。没啊，你怎么呢？没有背啊，他的留哪里的？朝天那么那个，哪里都背啊，你都。比家都比家牛，跟老弟一样的。都都都，呼都，我爸他们多少地的嘛？地的地的，地方命里，地的都偏了，地的。哎，你高兴不看地的不？哎，都比的像英格兰咖喱。哎你，哦，咖喱是哪里？咖喱是哪里？咖喱是哪里啊？那个伢你来不嘛？比的像牛，九九的内切那边，哎嘛，地方命。考多了，地方面的数学了呢。那个看你比较，八楼的哪楼考的？那行，下面是不是俺弟吧？哎，这看你多比较，都都怎么不算得着？高毛毛，高位子嘛。下面写的俺弟的高毛毛没有？弟十八岁都没呢，咋会这么写着？弟还哪能阿拉写呢？我弟都没得吧？哎呦，哎呦，八楼木多着。弟，不要。弟都没啊？哎，八楼木多，当中八楼木多着，都几月份那个？那么不老实。都在考。哈。看面多少地啊？论，我们大妈来十平的算的呐。我掉掉起来，你哪能掉了？哎，掉到哪门路来了？你把你的路哪门路？哎呀，大人弟，哎，是你比我安好来着？哎，但我大人，叫你，我呀，你多不乖，叫你下来，我得下，叫你大爷啊。